Ni lagu ni kepada lelaki yang tak agak wanita. Sekarang zaman sekarang ni adalah macam mana tau. Kalau lelaki tak agak kita, belah. Senang. Korang jangan malu janda ke, jangan malu kau ni bini contoh dah kahwin bertahun-tahun yang kau ni status bini nombor 2 ke. Jangan pula kau dah kahwin dah lama-lama, ujung-ujung kau tahu yang laki kau ada yang rupanya kau ada madu ke. Dia macam ni, dik. Kita boleh tahu kita bila kahwin ni, tak kisahlah kahwin ke, bawa ada pasangan ke, hidup ni kita tak boleh ada rahsia. So kalau dia tak pandai hargai kita, kalau dia berasa dengan kita, belah je kat kaki. Jangan malu dengan status, malu dengan you punya peace, malu you punya kalau you tak bahagia. Sebab apa tau, I percaya kalau kita ni tak bahagia, walaupun umur kita muda, kita akan aging lebih cepat. You faham tak maksud I? Kita akan aging lebih cepat. Kenapa kita nak malu dengan status? Benda tu, walaupun benda tu makan kita, makan happiness kita, makan kita punya kebahagiaan kita, makan kita punya luck kita. Tak perlu. Luck kita ni, bila kita berkahwin, kita tahu rezeki tu memang akan ada. Tapi kalau dia yang musnahkan kita punya luck, kita punya happiness, better tak kahwin. Kahwin tu adalah satu persetujuan untuk bersama-sama. Tapi kalau dia saja yang nampak dia punya bahagia, tapi bahagia kita dia tak nampak, susah lah.